Okay. Dekat kita minta tasik, dekat kebun. Wah, buat patin. Sekejap lah. Ya, berada kita. Patin, cukup lah. Besar patin. Baik mata tu. Ada sawah? Ada dalam tag bang. Sudah tu bang. The boat. You catch a big fish. Okay. Angkat sikit, angkat sikit brother. Wow. Wow. Setengah hari, setengah hari menunggu hasil. Wow. Okay.